Majlis Bandaraya Melaka bersecara MBMB diminta bertindak lebih sistematik dalam menangani isu pemindahan peniaga di Bastil dan Bas Cafe ke dataran Satu Malaysia Klebang. Ketua Menteri Melaka, Dato' Sri Idris Harun, mahu sebarang masalah yang timbul diselesaikan sebaik mungkin. Menurut beliau, beberapa faktor lain juga perlu diambil kira. Ini termasuk tempoh kontrak sewaan peniaga di Bastil dan Bas Cafe. Dia kata setakat bulan 12 ni, ikutlah kontrak tu setakat bulan 12. Tak payahlah kita tergesa-gesa. Kalau kontraknya setakat bulan 5, kita ikutlah sampai bulan 5. Jadi lepas itu jangan diperbarui kontrak itu. Saya tak boleh nak kata MBMB sentiasa betul. Dan saya pun tak boleh nak kata peniaga sentiasa bersalah. Ataupun peniaga sentiasa betul dan MBMB salah. Kedua-dua pihak perlu melihat untuk menambah baik perkhidmatan di Melaka ini. Saya yakin ada beberapa perkara yang kita boleh persetujui bersama. Dato' Sri Idris bercakap kepada media di Air Keroh. Beliau diminta mengulas aduan peniaga di Bastil dan Bas Cafe berhubung tindakan MBMB merobohkan gerai tanpa mengikut tempoh kontrak yang ditetapkan.